di Minihila. Mimi cari di sana sini. Mimi tengok di bawah meja. Mimi tengok di bawah kerusi. Mimi tengok di bawah almari. Mimi tengok di bawah tangga. Mimi cari di batu bilik mandi. Mimi cari di bilik tidur. Mimi cari di dalam kotak. Mimi cari di dalam laci. Mimi cari di dalam kereta. Mimi tengok di atas pokok. Mimi tengok ke dalam bak pasu di mana beruang Teddy. Mimi cari di dalam